KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tentunya ada seram menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Ah ha, nampak tak kita dah bersiap sedia nak raya dah ni. Kepada anda semua ha yang belum beli baju raya ke atau baru nak pergi ingat sila patuhi SOP. Okey sentiasa menjaga jarak 1 meter, sentiasa memakai pelitup muka dan juga mencuci tangan dengan kerap. Okey baik. Hari ini sebenarnya kita akan belajar bagi subjek produksi multimedia modul 1 dan saya pasti anda yang mengambil subjek ini macam dah tahu je cikgu siapa macam dah tahu je cikgu siapa ya beliau berasal daripada Melaka aa nak tahu siapa cikgu ini jom kita tengok profil guru Ah okey alright ni ambil mana a uh, afida okey Alright. Nak minta top ke atau sambung je? Sambung je. Alright. Ha. Saya pasti anda semua macam nak tahu je cikgu mana kan. Tapi sebelum itu, ha, ini dia. Saya nak beritahu kepada anda semua. Ada kad. Ha, bukan kad kahwin, bukan kad raya tapi kad hari guru yang dihantar oleh siapa nama dia? Ya Allah cantiknya kad dia kalau anda dapat lihat dekat sini kan ada rama-rama, ada ribbonnya. Ha, ini dah daripada adik Nur Safia Ukasha binti Muhammad Iqbal Pradidikku sayang SKABI. Kalau anda dapat lihat di sini kan, nampak tak? Saya ada lukis muka cikgu dia, ada love kat sini. Dan hashtag terima kasih cikgu. Belakang dia dah apa? Oh, belakang dia tak ada apa-apa. Tapi, eh, cantiklah kan? Masya Allah, terima kasih kepada adik Safia Ukasha. Baik, cukup dengan kad Hari Guru ini. Kita nak tahu siapa pula guru yang saya katakan tadi yang mana datangnya daripada Melaka ni. Nak tahu siapa? Jom, kita tengok guru profilnya hari ini mari Itu dia moto bagi cikgu ini. Orang berjaya mencari peluang. Lepas tu apa cikgu saya tak ingat dah. Orang <laughs> tidak berjaya mencipta alasan. Itu dia cikgu Aisyah. Assalamualaikum cikgu Aisyah. Waalaikumsalam Akmal. Ha, Menyau orang kata mempunyai pengalaman sebanyak 10 tahun ya, betul. dalam subjek produksi multimedia. Ha, asal bukan Melaka sebenarnya batu pahat cikgu. Kan? Betul. Eh? Ha, cikgu belajar mengajar di Melaka dah berapa tahun dah cikgu sebenarnya? Saya lebih kurang 10 tahun jugalah. 10 macam tahun juga jugalah. Ha. Masya Allah. Baik cikgu kita nak tahu kan mungkin ada orang dah tahulah menaif format uh, terbaru kan mm -hmm. uh, mengenai subjek produksi multimedia mm -hmm. ini tapi macam hari ini kita nak sentuh dia punya modul satunya yeah. kita baru nak orang kata start belajar lah kan nah, sebab so, um, dia betul. dah tahu format kita nak tahu pula hari ini dia okay. punya modul satu okay. mungkin secara ringkas ni cikgu kan mm -hmm. apa yang pelajar-pelajar uh, ini bakal uh, belajar nanti cikgu Okey Akmal, uh, untuk format uh, untuk uh, KSSEM baru, mm -hmm. modul pertama mereka akan uh, belajar mengenai asas multimedia. Okay. So dalam asas multimedia tu mereka akan uh, belajar tentang elemen-elemen multimedia. Baik. Uh, seterusnya mereka akan uh, belajar tentang peluang-peluang pekerjaanlah yang berkaitan ah. dengan subjek kita. Baik. Uh, lebih kurang macam itulah. Baik, cikgu. Okey, senang kata macam mana? Clue dia kejap lagi ada kuih raya, betul? Ah uh, Betul. Uh. <laughs> right. Okey, dan seperti biasa kami di uh, Didik TV ini... ...melakukan segala protokol kesihatan. Jadi dengan itu, cikgu... Yeah. ...saya minta cikgu untuk pergi ke sini, cikgu. Okay. Uh, okay. Untuk okay. kita Boleh. melakukan uh, sanitize. Contohnya, mencuci tangan. Cikgu nak pergi mana tu? Uh, saya ambil. Saya oh. punya tempat letak. <laughs> Jauh cikgu pergi sana. Uh, Okey, yeah. cikgu. Seperti yang dapat kita lihat okay. uh, di atas meja ini... ...terdapat yang sanitize. Jadi cikgu cikgu boleh, boleh gunakan okay. terlebih dahulu Alright, untuk mencuci tangan. Uh -uh. Okay. Dan saya pun akan menggunakannya baik sebab kita okay. tahu kan kadang-kadang kita tak oh, tahu kita pegang betul. apa kuman apa yang dekat tangan kita. Betul Jadi lah. insyaAllah bila kita mencuci tangan dengan hand sanitizer dapat yeah. hapuslah semua segala kuman. Dan selepas itu Ah. Ha, cepat kan? cikgu buka video muka eh. Kan? Ayah ha. nak tunjuk muka saya. Orang perlu suruh lagi dia dah buka dah. Okey dan di uh, letak di tempat yang selamalah cikgu okay, kan. betul. Macam cikgu punya case ha. nampak tak bling bling kalau zoom sikit uh, mahal ni mana nak dapat ni. Alright. Okey cikgu kita nak tahu dah kan uh, okay. apa yang bakal pelajar-pelajar ini belajar sejak lagi menaiki betul. subjek produksi multimedia dan kita yeah. juga nak tahu apa pula pandangan pelajar mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Assalamualaikum, saya Zek Sofia binti Zakaria. Saya suka subjek produksi multimedia kerana saya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya tentang multimedia. Saya juga dapat mengetahui pelbagai media seperti teks, grafik, audio, video dan animasi bagi menghasilkan satu persembahan maklumat yang lebih menarik. Produksi multimedia ini juga lah yang membuat saya lebih berdisiplin untuk melaksanakan sesuatu kerja. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Kudari Wazari. Saya suka sajik produksi multimedia kerana saya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya tentang multimedia. Saya juga dapat mengetahui tentang grafik, cara mengedit video, cara membuat poster dan cara membuat animasi. Produksi multimedia juga membuat saya lebih ber berdisiplin untuk melaksanakan kerja mengikut tarikh yang ditetapkan. Itu saya daripada saya. Sekian, terima kasih. Saya Puka Dewi, anak perempuan Muralida. Saya suka subjek multimedia kerana dapat meningkatkan ilmu pengetahuan. Saya juga dapat mengetahui tentang animasi, grafik, cara untuk membuat video, audio dan teks. Produksi multimedia juga membuat saya untuk menyiapkan tugasan pada masa yang ditetapkan. Okay. Assalamualaikum. Saya Rosita binti Hazil, ibu kepada Muhammad Suhaimin dari sekolah SMK Megoo berharap anak saya akan cemerlang untuk SPM tahun ni dan akan melanjutkan bidang multimedia di masa hadapan. Saya Sarina binti Mak ibu kepada Muhammad Faiz Akini ingin doakan semoga anak saya berjaya di dalam SPM dan di dalam bidang multimedia. Baik, itu dia doa ibu kepada pelajar-pelajar yang akan mengambil SPM tahun 2021. InsyaAllah segalanya akan mendapat keberkatan. Baik, cikgu. Yeah. Saya tak tahu pula cikgu ni pandai buat ketupat, cikgu. <laughs> Tapi kalau boleh. boleh, janganlah buat kosong je, cikgu. <laughs> Okey, sekarang ini seperti biasa kita nak tahu siapa pula hmm. sekolah. Pilihan hari ini jadi tanpa membawa masa lagi. Jom kita tengok siapakah mereka ini. Katanya ada tiga buah sekolah. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Sihat <laughs> semua? Ya? Eh? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, mungkin kita boleh mulakan daripada uh, Hazim. Perkenalkan diri anda semua. Dan juga nama sekolah anda. Silakan. Okay, nama saya Muhammad Hazim bin Najasmi dari mm -hmm. sekolah SMK Aikro, Melaka. Baik, seterusnya. Sofia. Uh, Assalamualaikum. Nama hmm, saya Nurul Salam binti Muhammad Fazil. Daripada SMK Aikron, Melaka. Baik. Dan seterusnya, uh, Irdina Haris. Besar cermin belakang awak tu. <laughs> Assalamualaikum. Nama saya Irdina Safia Dengki Muhammad Haris dari sekolah SMK Kejahari, kemudian ke Kedah. Okey. Daripada Kedah. Hmm. Ha? Okey. Seterusnya, Izayani. Ah ha, cermin dia dengan Idina sama cikgu. Ha ha mungkin pinjam. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ya? Izayni binti Mak Fauzi Bawani. Aha. Dari sekolah SMK ke Jahari Sungai Petani Kedah. Baik, terima kasih Izayani dan seterusnya abang kita silakan. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Iskandar bin Bahari Saya dari SMK Darul Ehsan Selayang Baru. Alright. Dan terakhir adik Ain kau tak salah saya. Silakan. Assalamualaikum, uh, nama saya Nai. Ini beliau. Hmm. Dia ingin sih, dia pergi Okey. Sama juga daripada SMK Darul Ehsan Selangor ya, Cikgu kan? Ain Nabila. Baik saya pasti mereka pun dah bersedia Cikgu dan Insya juga pelajar-pelajar di rumah pun dah bersedia jadi tanpa membuang masa lagi. Bismillahirrahmanirrahim, kita mulakan kelas kita dengan produksi multimedia. Dipersilakan. Terima kasih Akmal Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Tapi sebelum itu Cikgu, ha, apa kata kita rehat dulu boleh Cikgu? Ha uh, -ha, sebab saya tak sabar nak, nak belajar sebab saya ambil topik ni dulu. Akbar, boleh. masya boleh, Akmal. Jadi kepada anda semua, relax dulu, bawa bertenang, kita rehat dulu. Semua yang pasti dalam road to success SPM 2021. TV KPM Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman, menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi, dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, Sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan perlindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. Baik, kepada anda yang tak sabar-sabar tadi, okey, inilah masanya untuk kita uh, belajar, cikgu. Eh, yeah. Bagi subjek produksi multimedia modul satu. InsyaAllah semuanya akan mendapatkan keberkatan di atas apa yang cikgu ajarkan nanti. Jadi, cikgu, boleh cikgu? Eh? Boleh. Ha, saya ya, dah kan. tak sabar nak saya nota dan cikgu. <laughs> dengan saling jawapan sekali. <laughs> Silakan, cikgu. Okey, Akmal. Terima kasih, Akmal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey pelajar, hari ini kita akan masuk ke elemen modul yang pertama, okey, yep. iaitu asas multimedia. Mm -hmm. Okey, um, seperti biasa kod kertas kita jangan lupa 7403. Okey. So sebelum kita mulakan pembelajaran, uh -huh. kita kena tahu dulu objektif. Baik. Apa yang perlu student, okey uh -huh. apa yang perlu anak-anak cikgu di studio bersama cikgu dan juga di rumah, uh -huh. okey capai untuk hari ini. Okay, kita boleh mentakrif definisi multimedia. Baik. Yang kedua, kita dapat senaraikan elemen multimedia. Yang ketiga, mengenal pasti produk dan perkhidmatan multimedia dalam bidang-bidang nilah. Okey, uh -huh. kita ada lebih kurang lima bidang. Okey next. Okey, mengenal pasti ahli pasukan produksi multimedia, mm -hmm. beri contoh peluang kerjaya, yep. spesifikasi minimum perkakasan komputer multimedia, baik dan juga kita akan mengenali peranti input dan output untuk uh, video, animasi dan sebagainya. Mm, Okey. Okey. Alright. So kita tengok standard pembelajaran yang pertama. Menerangkan definisi dan elemen multimedia. Okey, uh, sebelum kita pergi. Saya nak cuba uji sekejap student saya. Ah, yang penting bukan saya lah cikgu kan? Bukan, bukan, bukan. Okey. Baik. Silakan okay. cikgu. Saya nak tanya pada Irdina lah. Irdina Haris daripada Kedah ni. Ya. Okey. Okay. Irdina. Cikgu nak tanya kita ada berapa elemen multimedia? Kita ada lima elemen multimedia. Okey. Boleh senaraikan. Audio. Animasi. Video dan grafik. Hmm okey, hmm. saya bagi dia 10/10. 10. Betul. Cikgu, mana dapat jawapan cikgu? Saya cari kat sini tak? lah cikgu. <laughs> Sebab dia orang memang dah belajar mereka oh, ni okay. pelajar tingkatan 5. Masya Jadi Allah. mereka dah belajar. Uh -huh. So kita flashback baliklah. Kita recall balik apa yang mereka dah dah belajar hmm. sebelum ni masa mereka tingkatan 4. Sebab oh, yang okay. ini tajuk tingkatan 4. Ha. Okey, terbaiklah Irdina, Haris. Okey. <laughs> okey. So, pelajar, kalau menurut Kamus Dewan Bahasa mm -hmm. dan Pustaka, multimedia ni dia membawa maksud penggunaan pelbagai jenis media mm -hmm. seperti slide atau televisyen mm -hmm. dalam membuat persembahan, mengajar dan menunjuk cara. Mm -hmm. Itu kalau dalam DBP. Okay. Tapi kalau kita dalam konteks multimedia, sebenarnya perkataan multimedia dibahagi kepada dua iaitu multi media. Mm -hmm. So, multi bermaksud Banyaklah. Berbagai. Berbagai. So media pelbagai media. Jadi dalam tadi kita dah nyatakan elemen multimedia ada lima kan. So kita gabungkan semua uh -huh. iaitu tadi grafik, teks, animasi, audio, video jadilah multi media. media. Satu persembahan multimedia. media. Okey. Boleh faham? Boleh. Akal? Cikgu. <laughs> Okey, ini tadilah yang Edina dah tolong jawab kan. Uh -huh. Okey, kita ada teks, kita ada grafik, audio, video dan juga anim animasi. Okey, teks ni yang inilah yang kita baca, yang kita paparkan, okey. Ada dalam bentuk simbol, ada dalam bentuk nombor, ada dalam bentuk huruf. Okey, kalau image, ah benda yang beri penekanan secara visual, grafik. Ah kalau grafik, image lah gambar. Mm -hmm. Okey. Alright, kalau audio, bunyi. Betul. Kalau video, rakamanlah yang kita ambil, video yang kita ambil. Mm -hmm. Okey dan animasi image statik yang disusun berjujukan untuk menghasilkan ilusi perger pergerakan uh, uh. sebenarnya animasi ni benda yang statik tapi kita susun dia secara uh, apa slide by slide uh -huh. jadi bila kita enter dia akan jadi satu perger -pergerakan. pergerakan macam Boboiboy punya animasi ah, Yes. alright. macam tu okey okey So, dah setel dah tadi standard pembelajaran yang pertama dah setel. Uh -huh. Awak dah boleh nyatakan maksud multimedia dan juga beri saya senarai elemen multi hmm. multimedia. So, kita pergi yang kedua pula. Okey, yang kedua kita nak beri contoh produk daripada segi pengiklanan, penyiaran, pelancongan, pendidikan dan juga hiburan. Hey, hey, apa apa orang kata sumbangan multimedia dalam bidang-bidang ni? Hmm. Apa Akmal Akmal rasa? Apa dia cikgu eh? Kalau sumbangan multimedia dalam bentuk penyiaran. Penyiaran? Oh, susah tu cikgu. Dulu saya baca tak ada pula yang ni cikgu. Okey, tak apa Akmal. Saya tolong Akmal jawab. Okey, okay. silakan cikgu. Alright. Pengiklanan. Okey, selalu kita tengok iklan dekat TV, betul? Mm. Okey, Akmal bayangkan kalau iklan dekat TV tu dia keluar teks sahaja, tanpa grafik, tanpa animasi, ah. boring tak? Boring je ke? Boringlah kan. Tutup TV. Saya <laughs> okey. Akmal tutup TV, okey. Yeah. Jadi kalau nak elakkan daripada abang Akmal tutup TV, uh -huh. kita kena masukkan elemen-elemen multimedia yang tadi tu. Okey. Kita masukkan video, kita masukkan uh, audio, suara hmm. kan, lagu latar belakang. Kita masukkan juga elemen grafik supaya uh, kita punya penyampaian maklumat tu lebih sampai. jelas, uh, lebih sampai. Okey, okay. antara pengiklanan multimedia, okey, pelajar kita ada iklan di laman web, hmm. okey, kita ada papan iklan elektronik, pengiklanan hmm. melalui televisyen dan pengiklanan melalui kios. Okey, okay, yang ini semua fahamlah kan, takkan tak tahu pula kan. Hmm. Okey. alright. penyiaran. Ah uh, penyiaran. Okey, aplikasi multimedia sangat berguna untuk penyiaran dan penyebaran maklumat secara 24 jam tanpa henti. henti. Okey. Contoh penggunaan multimedia dalam penyiaran termasuklah siaran langsung berita, uh -huh. sukan dan ramalan cuaca. Maklumat terkini dapat disampaikan kepada penonton dengan lebih efektif. Contoh kalau uh, penyampai berita nak uh, cerita tentang apa? ramalan cuaca. Baik. So dia akan berbagi satu macam animation kan? Betul. Animation hujan ke apa. So dekat situ kita lebih faham. Mm -hmm. Kita lebih jelas. Penyampaian maklumat akan lebih berkesan. Itu peranan multimedia, multimedia. untuk penyiaran. Okey. Seterusnya. Okay, Terusnya dalam bidang pelan Cung. pelancongan. Untuk apa? Membantu menyebarkan maklumat atau produk pelancongan dengan lebih cepat meluas dan murah. murah. Okey, kita kita apa kita tayangkan je kita punya video tu dekat IG contohnya. Mm -hmm. Okey ataupun kita ada satu blog spot contohnya. Okey, jadinya orang-orang pelancongan ni kat situ kita dah save save bajet. Mm -hmm. Okey, ada juga yang Print flyers bagi dekat orang kan ah yeah. ha, itu semua untuk mempromosikan pelan pelancongan so... okey Okey yang keempat pendidikan ah ha, contoh kita ni sekarang contoh sekarang kita ni pun dah berada dalam sistem multi lah. Hmm. sebabnya kita pendidikan secara didik TV oh. kan ah ha, secara macam ni secara live kita macam ni ha, ah yeah. secara rakaman ataupun dan sebagainya itu semua ialah salah satu contoh sumbangan multimedia dari segi pendi pendidikan. Sekarang kita dah ada buku cerita elektronik. Anak-anak kita kan budak 4 5 tahun mm -hmm. semua dah ada dah buku cerita elektronik. Ah mm -hmm. okey simulasi. Okey, kita ada permainan pendidikan interaktif. Okey, kita ada pembelajaran dan tutorial interaktif. Kalau cikgu-cikgu sign apa semua, mereka pun sekarang dah menggunakan video-video uh, simulasi kepada student. Mm -hmm. Contoh untuk pembenahan kata. Kita tunjukkan oh. dulu video kepada student simulasi video dan student boleh belajar daripada situ. Lepas tu besoknya barulah mereka akan buat, buat. Uh, sendiri depan-depan. Mm -hmm. uh, uh, okay. Alright. So, seterusnya dalam hiburan pula, elemen multimedia digunakan untuk membangunkan permainan digital permainan digital, student sekarang. Ah, Akmal pun mungkin ada main apa? Ah, saya, saya tak adalah cikgu. Saya banyak <tuk tangan> baca Al-Quran je cikgu. Oh ya Allah, rumah. Alhamdulillah. Akmal, bagus. Okey, so ah. film dan juga Ani. Animasi, contoh student suka cerita apa? Ah, Agent Ali. Ah. Ah, kita kita anggap sebelum ni cerita kartun tu macam untuk orang-orang budak kecil, umur 4-5 tahun. Tapi saya rasa sekarang golongan hmm. macam saya pun dah boleh terima cerita ejen, ejen Ali, Ali macam tu contoh. Okey okay, okay, okay. produk Malaysia Betul. kita mesti kena bangga. <laughs> Okey. Penggunaan multimedia dalam hiburan mampu mewujudkan pelbagai grafik dan aksi serta kesan audio, video dan animasi yang me menarik. Contoh penggunaan multimedia dalam bidang hiburan ialah klip video, persembahan multimedia dan juga muzik interaktif. Okey pelajar, cikgu rasa kalau awak fikir secara logik pun sebenarnya tanpa membaca bahan pun boleh, pun boleh awak jawab. Ah, ah okay. kan, mesti dia akan uh, suruh senaraikan apa sumbangan mm -hmm. uh, apa multimedia dalam bidang ni hiburan apa? Baik. Dalam bidang uh, pendidikan. Okey, uh, dalam bidang pelancongan. Okey, yeah. semua tu cikgu rasa benda yang simple. Sebab tu uh, sistem belajar mana perkara-perkara yang umum, pengetahuan umum, awak jangan penatkan otak untuk meng menghafal. Hmm. Tapi awak kena faham sahaja. Bye. Okay, Itu salah satu tips untuk kita jadi student yang ber berjaya. Okay. Cikgu tak nak tanya Iskandar sebab saya tengok mungkin dia confident lah, cikgu. Cikgu tanya apa-apa, insya Allah dia boleh jawab tak semua. Tak apa, cikgu. nanti kita ada soalan. Oh, ada? Lepas dia? ni. Okay. Oh. Right. Steady Iskandar, ya. Eh? Ready. Lepas ni, cikgu soal Iskandar. Okey. Okey. So, kita dah settle dah tadi. 1.12 dah settle, kita mm -hmm. pergi kepada 1.13, menentu, menentukan skop kerja ahli pasukan produksi multimedia. multimedia. Okey, sebab ha. kita ni dalam multimedia memang kena ada produksi, ada tim. Mm -hmm. Okey, ha, macam kita nak buat satu video, kita ada penulis skrip, kan? Pastu kita ada videographer, yep. kita ada editor. Semua tu kena ada. Kalau tak tak boleh nak seorang buat seorang nak apa nak shoot seorang nak edit tak dapat casting apa orang kata Aa, casting manager semua yeah, kan? Ya, semua kena ada mm -hmm. so ini yang uh, saya senaraikan yang memang kita ada dalam modul untuk kita ketengahkan kepada student baik okey yang pertama kita ada pengurus pro produksi okey pengurus produksi ni mereka akan pastikan skop dan jangka masa projek di pa patuhi. Okey, contoh kita kata uh, kita bagi contohlah cikgu, cikgu sendiri bagi mereka satu tugasan buat video. Okay. So cikgu kata okey, buat video ni dalam masa tujuh hari saja. Ah uh, so pengurus produksi ni ketua dia orang kenalah uh, arrange masa. Oh, dalam tujuh hari tu nak buat apa? Nak shoot bila? Pukul berapa? Uh, itu semua. Okey. Then dah uh, mereka akan bincang dengan pelanggan untuk keperluan produk okey akan cari sumber kewangan ah uh, ini pentinglah ya yeah. kalau yang besar-besar punya tugasan tu uh, memang kita kena cari ni mm -hmm. sumber kewangan okey menguruskan ahli kumpulan produksi. Produksi. Ha, sebab baik. dalam dalam satu produksi kita ada ramai orang, Akmal. Betul. Kan? So tak semua sekepala kadang-kadang. Jadi hmm. pengurus produksi ni kena manage lah dia punya tim. Ah, okay. ha, supaya tim kita daripada tak kenal jadi kita kenal, jadi kenal, jadi jadi satu kita family. jadi satu, yes, kita family. jadi satu family. Baik. Sebab kalau dekat sekolah pun kadang-kadang kita tak bagi Uh, satu grup tu uh, apa geng-geng dia saja hmm, geng-geng campur student tu kan? saja yes kita kena campur supaya student ni bi boleh orang, kata, lah. orang ah, kata campak di mana semua boleh semua indok. jadi ah uh, okay. baik cikgu tadi yeah. saya ada nampak uh, Sofia macam kepala dia lenguh-lenguh sikit dia buat stretching jadi saya okay. pun nak ajak Yang kau-kau lain pun stretching juga jadi kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu eh boleh boleh okey beradas semua jangan <laughs> ke mana kita akan kembali selepas ini dalam road to success SPM 2021 Okey. Oh. Sudah sekolah <laughs> gemila. Lama. Hari <laughs> guru. Arigato. Ya, terima. Didi TV KPM. pakai ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang Awak, janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S, tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat kekalkan kecergasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan normal baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Ha, lega sikit buat stretching semua. Terima kasihlah siapa Sofia ajarkan macam mana nak buat tadi eh. Okey, saya pasti semua pelajar-pelajar dah. Orang kita fresh balik. Jadi kita nak sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Aisyah. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Uh -huh. Kita kita sambung semula lah okey. Okey, kita dah rehat sekejap tadi. Kita uh -huh. sambung semula. Okey, skop ahli uh, keahlian pasukan yang seterusnya ialah Pakar kandungan. Apa hmm. yang dia perlu buat ialah dia kena buat penyelidikan tentang kandungan program. Lepas tu dia kena adakan isi kandungan multimedia seperti maklumat berkaitan dengan projek. Ah ha, ini semua tugasan dia lah. Pakar kandungan. kandungan. Ya. Atau orang panggil content creator betul ke cikgu? Ah ha, macam tu. Oh okey. Ah ha, yalah you all you all orang industri Apa perkataan dia different kan. Ah, ha, kita melayukan dia pakar ha, kandungan. Dia sebenarnya lebih kurang lah kan. Ah ha, lebih kurang. Ha. Ya. Ah. Okey. Okey, seterusnya kita ada penulis skrip, pengatur hmm. cara, pereka grafik, penyunting audio dan video, pereka bentuk multimedia. Yang ini semua dah dah umumlah. Okey. Okay. Right. Seterusnya, kita pergi yang keempat, menentukan peluang dan peranan kerjaya dalam bidang multi media. Okey, uh -huh. apa yang boleh student uh, bila student dah apa dah sambung belajar, apa yang mereka boleh jadi? kadang-kadang okay. uh, orang peluang tak tahu. Peluang pekerjaan lah, kata. Peluang pekerjaan. Kadang-kadang uh -huh. mereka tak tahu cikgu, kita orang keluar ni nanti jadi apa? Uh -huh. uh, ini antaranya. Okey. Okay. ini nak tahu ni. Yang pertama yeah. cikgu. Foreka multimedia. Okay. Multimedia designer, pereka antara muka, interface designer, pereka laman web, penulis teknikal, instructor teknologi maklumat, pengarah seni, juru juru animasi 2D 3D, penerbit penyunting video, ini semua mereka boleh jadi. Banyak uh -huh. lagi Akmal sebenarnya okay. yang mereka boleh uh, jadi bila mereka ambil uh, subjek ni. Uh, yang mereka belajar tadi tu elemen-elemen multimedia, uh -huh. semua ni mereka belajar. Kira satu keuntungan kepada mereka sebab kalau kita dekat U kita dah fokus satu topik saja hmm. contoh macam mereka dah belajar dekat sini semua mereka belajar semua elemen kan tadi hmm. ada teks grafik animasi ada student saya bila sampai dekat U dia akan fokus kepada web designer saja oh, okay. lepas tu nanti kan bila dekat U dia hanya fokus kepada Ala-ala uh, komposer -ala Baik Buat lagu uh -uh. Uh, Macam tu Tapi kau macam tadi Hazim ada minta saya tolong tanyakan kepada cikgu okay. Dia kata Abang Puan Kalau saya nak jadi host di TV Macam mana Adakah ini salah satu subjeknya cikgu Boleh Kalau nak uh, hmm. Boleh jadi Kan Boleh, boleh. Ah, Kalau okay, Hazim kita... eh. Kalau kita minat kan Akmal, apa-apa pun kita boleh jadi. Why not? Why not? Kita yes. try. Boleh Azim eh? Alright. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita kena kenal pasti sumber perolehan elemen multimedia. Yang mm -hmm. tadi tu, yang grafik, gambar, apa? Animasi, video semua tu kita dapat dari mana? Mm -hmm. Okey, so kita tengok. yang pertama daripada pengimbas, scanner. Okey, yang kedua daripada ciptaan kita sendiri, maksudnya kita ambil video sendiri. Okey. Okey, ataupun kita buat sendiri menggunakan iLas ke apa. Okey. Kamera digital. Hmm. Okey. Daripada clip art, uh, kita download. Tapi ingat, download mesti yang free, jangan download yang dalam ya. mesti yang free yang free lah oh. kalau tak kalau you nak bayar boleh yang bayar kita uh. menghormati kepunyaan orang oh, hak cipta okay. orang lain kan ah uh. uh, macam mereka mereka akan buat satu apa uh, satu orang kata uh, kerja khusus uh -huh. so kalau mereka pinjam lagu daripada orang lain oh, kita copyright. akan a yes copyright uh. Uh -huh. kita akan ajar mereka uh, macam mana nak menggunakan borang borang pinjaman hak cipta oh ada cikgu ada uh, oh. tapi itu nantilah Nanti okay. dah nak hujung-hujung uh, Bila tu cikgu? Itu modul ke-8 <laughs> nanti <Okay>. InsyaAllah <laughs> InsyaAllah Baik Seterusnya laman web Dan Aha. akhir sekali daripada cakra padat okay. oh. uh, Ini sumber-sumber dia okay. Okay, Awak kenal hafal lah, ni pelajar eh Sebab hmm. nanti bila time exam okay, Kita akan ambil soalan daripada modul So okay. hafal je benda ni Mesti soalan dia nyatakan uh, Tiga sumber pemulihan elemen multimedia uh, Jawab je lah mana-mana Laman web boleh, tiga. cakap padat Aa, boleh, mana-mana boleh. Pun boleh ha? Yes. Oh, okey. Okey, seterusnya menjelaskan fungsi perkakasan multi media. media. Okey, sebelum cikgu masuk. Aa. Cikgu nak tanya Iskandar lah. Ah okey. Dia tadi dia, dia dia tersenyum. Dari tadi dia macam dia. happy dia. je, kan. Ha. Okey Iskandar. Apa yang Iskandar faham dengan peranti input? Mhm. Mm peranti input tu uh, peranti yang kita gunakan untuk masukkan maklumat ke dalam sesuatu komputer. Ah. Uh, okey. Oh. Dia jawab confident je eh? Dia jawab confident dan, dan jawapan dia betul. <laughs> dan saya terima jawapan dia. Okey, uh, alhamdulillah, betul. nice. Maksudnya input, nak senang in in. In uh, maksudnya kita masukkan, masukkan. bahan uh, ke dalam uh, komputer kita. Ya. Yeah. Okey. Ini peranti input ialah komponen perkakasan yang membolehkan data dan arahan ke dalam komputer dimasukkan Betul. eh okey dimasukkan ke dalam hmm. komputer dalam bentuk program, perintah dan respon pengguna. pengguna. Okey kita tengok contoh dia. Kita ada papan kekunci, ke hmm. papan kekunci ni keyboard. Betul. Okey kita ada scanner pengimbas. Okey. Kita ada kamera digital, Alright. kita ada mikrofon hmm. dan kita ada peranti penunjuk. Okey peranti penunjuk ni apa? Berarti penunjuk cikgu eh? Ah, Akmal tahu tak? Berarti penunjuk kejap saya tanya abang cameraman. Bang. Apa bang? <laughs> <laughs> apa? Oh, dia tak tahu dia jang, tak tahu. Tak apa. Saya tanya student saya dululah. Ah, okay. silakan. Uh, saya yang tanya... belum, ha ah. Okey. Ah, saya nama Izayani kalau tak salah saya. Uh, okey. Ah, uh, Izayani Boleh? Oh, okey. Yeah. Boleh bagi tahu cikgu peranti penunjuk tu apa? Ha ha. Uh, mouse. Ha. Oh. Tahu? <laughs> Apalah apa khabar -apa ni? Mouse. Eh, bukan tetikus ke, cikgu? Apa panggil? Ah, ha, kita sebut tetikus. Ha -ha. Sebenarnya perkataannya sebetulnya peranti penunjuk. Oh, peranti penunjuk. Ha -ha. Oh, okey. Kita pun selalu sebut hmm. mouse lah, tetikus lah kan. Ah, ha -ha. ha -ha. okey. Terima okay. kasih. Peranti penunjuk ah. Ha? Baik, baik. Pandai dia. Okey. Ha -ha. Sekarang tadi kita dah kata input. Ha -ha. So, kita nak kata output pula saya boleh jawab cikgu. Okey. Senang je. Kalau tadi E kenapa cikgu? Ah, masukkan. Kalau yeah. oh, keluarkan put. Ah, okey. Ah. Pandailah aku mal ni betul betul ke saya. Kenapa okay. Sofia gelak-gelakkan saya? Jam, saya tanya dulu <laughs> kepada. Siapa? Ah. Ah. Sofia belum ah? Ha? Tak salah saya Sofia belum. Betul. Sofia dengan Aina ah, Bila. boleh Sofia? Sofia, Sofia? Sofia cuba jawab. Ah, ah. Kepala ah. dah okey dah. <laughs> Tengok-tengok kepala <laughs> pula. Uh, output ni adalah perkakasan yang digunakan untuk um, persembahkan maklumat yang uh, telah diproses. Okey, betul. Maksudnya kita kan tadi dah proses, okey. Jadi kita nak paparkan. Ya. Yeah. Uh, so melalui apa kita nak paparkan? Uh. Okey. Lain betul jawapan dengan saya, cikgu eh. <laughs> Takpe, saya bagi satu markah untuk Akmal. Satu je? <laughs> okey, kita akan paparkan melalui paparan lah. Paparan Betul. monitor. Ha. Okey, monitor, pencetak, mm -hmm. okay, uh, printer okay. dan juga pembesar suara. suara. Ha, ini contoh sajalah, contoh peranti, output. Mm -hmm. Okey, alright. Seterusnya? Seterusnya... Okay. Oh, okey. Ha. Sempat habis dah elemen. Masuk modul dua juga? Modul dua. Ah, Cikgu, ah, kita masuk je terus sebab kita ada lagi 3 jam jekok. Ya, yeah, betul. Ya, yeah, silakan Cikgu Okey, terima kasih Akmal. Oh, okey, kita akan masuk elemen yang kedua, okey modul yang kedua iaitu hmm. elemen teks. Baik. Okey. Kita Akmal untuk pengetahuan Akmal, kita ada pentaksiran. Okay. Tetapi untuk modul satu tadi, kita tak ada pentaksiran. Oh. Okay. So pentaksiran akan bermula kepada elemen teks, modul text. yang kedua. Okey, untuk elemen teks pun kita ada hanya satu pentaksiran sahaja. Okey. Alright. Sekarang ni objektif dia, okey, uh, kita akan belajar jenis muka type teks. Kita nak bezakan jenis muka type teks serif, sans serif, script dan dekorative. Akmal ingat lagi tak? Ini semua. Saya ingat script je cikgu. <laughs> Skrip untuk berlakon ke Skrip macam mana uh, Yang itu cikgu uh, Yang lain okay. mungkin saya macam Blur-blur hmm. lagi Ya yeah, cikgu uh, uh. Okey tak apa Akmal kita recall balik eh uh, uh. Okey menyatakan jenis muka type Okey uh, seterusnya kita akan buat suntingan Dengan membuat penetapan format teks, Text. Jenis font, Phone. size font, Phone. gaya font, jarak font Cases dan juga kesan khas uh, Yang ini nanti diorang akan masuk dalam pentaksiran okay. uh, Pentaksiran eh Okey, ya ini petak lah. mereka akan buat satu kerja kursus oh. tentang ini. Baik. Okey. Kita tengok. Okey, kita sekarang nak jelaskan fungsi teks. Mhm. Mm okey, fungsi teks ni kita kalau kita tak tahu teks sebenarnya dalam multimedia dia berfungsi sebagai tajuk, okey, kandungan, menu dan navigasi. Okey, itu fungsi teks dalam multimedia. Ini pelajar kena hafal ni. Okey. Pelajar kena hafal sebab dalam soalan mesti boleh keluar soalan ni. Ha oh. sebab dia orang kita tak tahu apa soalan ni pernah keluar ke tak sebab dia orang first time SPM. First batch orang kata uh, first kan. First batch hmm. untuk KSSM yang terbaru. Uh, yang ini. terbaru. Ya. Yep. Okey. Sebelum tu kita kena terangkan dulu tentang teks tu apa. Okey teks ialah elemen multimedia yang paling asas untuk menyampaikan maklumat. maklumat. Apa-apapun a uh, Akmal, uh -huh. semua orang akan gunakan teks untuk menyampaikan maklumat. Ya. Yeah. Uh, okey. Gabungan penggunaan teks bersama-sama grafik uh -huh. boleh menambahkan lagi keberkesanan mesej yang ingin disampaikan. Uh, okey, itu yang saya bagi tahu tadi. Kalau kita guna teks pun saja orang boring. Ya. Yeah. Uh, okey, tapi kalau dengan kita masukkan sekali grafik Uh, penyampaian tu akan lebih jelas. Ah oh, dia macam uh. power point je lebih kurang. Ah. Uh, oh. Macam okay. itulah. Eh tak kisahlah kalau kita nak buat iklan kan? Uh -huh. Contoh macam kita nak buat poster uh -huh. poster COVID-19. Okey. Okay. kalau kita masukkan uh, orang nak baca ke? kalau kita masukkan teks saja. Ah uh. uh, kita mesti akan tengok gambar pun kita dah faham kan? Ah yeah. uh, kita dah kata oh ni wash wash hand. Ah uh -huh. uh, yang ini kena pakai Pelitup muka. Pelitup muka. Ah. Macam slide cikgu ni. Ah, ah, macam slide muka saya. Orang. Ada muka orang. <laughs> Okey. Okay. Alright. Ah, yang ini saya kata tadi. Fungsi teks. Okey. Fungsi teks. Okey. Dalam persembahan multimedia. Kita ada sebagai menu. Ah, menu yang mana yang ni? Utama. Corporate. Okey. Menu-menu dalam laman web. Ah, contoh kita tengok apa-apa laman web lah. Yang ini kita bagi laman web KPM lah. Okey. Okey. Okey, lepas tu kita ada tajuk. Sebagai tajuk ni tajuk. Mhm. Mm ah. Inilah teks. Kan ini teks ni, pandangan bagi tujuan penambahbaikan ah, pendidikan Islam. Ah. So ini tajuk. Yang ini kita kata sebagai kan kandungan. kandungan. Ah semua ni teks. Ah yang ini ialah button dia, navigasi, navigasi. dia. Okey, navigasi ni kalau kita klik dekat sini, dia akan pergi ke next page lah. Okey. Ah macam tu ada orang dia guna button kan. Uh, contoh dia buat bentuk bulat ke untuk kita ke next page, ada orang dia guna teks sahaja. Oh. Uh, dan kalau dalam multimedia, selalunya teks-teks ni akan jadi warna biru lah. Uh, oh, macam selalunya ni Selalunya lah. Uh, uh, macam oh. ni nampak. Okay. Cikgu, maksudnya pelajar-pelajar ni nanti, dia kena mm -hmm. buat uh, apa website diorang nanti ke uh, atau macam mana? Macam final project, kita hmm. akan buat CD interaktif. Oh, okay. uh, so, CD interaktif memang akan adalah navigasi semua ni. Uh, contoh macam uh, kita buat CD pembelajaran sains ke okay. matematik mm -hmm. okey uh, ada yang cikgu nak tunjukkan macam mana nak pergi apa kita ada sejarah mm. sejarah sains kita ada uh, apa uh, guru yang mengajar so bila klik kat situ dia akan paparkan yang uh, itu yang mereka akan kena buat nanti masa final project ah mm -hmm. uh, okey okay? alright kita tengok Standard yang seterusnya menerangkan definisi muka, type dan juga font. font. Okey. Muka type. Okay, muka type ni merupakan sekumpulan aksara grafik yang terdiri daripada pelbagai bentuk dan saiz. Okey. Setiap muka type ini mempunyai bentuk paparan yang berbeza. Okey, betul dan menjadikan setiap satunya unik. Mm -hmm. Banyak sangat jenis muka type kan? Mm. Okey, setiap muka type itu berbeza. Tak sama contoh Arial dengan Tahoma kan jenis-jenis fon kita tu mana sama kan? Hmm. Ha, itu yang menyebabkan dia you, unique. Un -unique. Ah ha, okey. Okay. Muka taip biasanya boleh dikenali berdasarkan nama-nama khas yang diberikan kepadanya. Hmm. Ah ha, okey ini Times New Roman. Ah ini semua kita common ha. lah ni. Kita Betul. tahu. Arial, Helvetica, Courier dan Tahoma merupakan contoh-contoh muka type yang sedia ada dalam kebanyakan sistem komputer. Komputer. Maksudnya komputer jenis apa pun yang muka type ni memang akan ada. Jenis font. Aa, tapi kita boleh juga download font yang lain. Cuma dia punya apa? Aa, dia punya kekurangan mm -hmm. bila kita aa, cuba kita punya bahan yang kita buat dalam laptop kita tu kepada orang lain Mm -hmm. Laptop tu tak ada kita punya tulisan mm -hmm. Kita punya bahan nanti akan jadi tak cantik Baik ah. Okey cikgu tadi kan cikgu ada sebut mengenai teks tadi kan yeah. Jadi dekat sini teks dia ada tulis commercial break cikgu <laughs> Okey boleh Jadi kita break dulu boleh cikgu <laughs> Boleh eh? boleh So boleh, dia tulis kat boleh. sini commercial break Jadi <laughs> okay. pada anda semua kita nak berhenti rehat dulu Selepas ini kita akan sambung balik Dengan kita punya subjek produksi multimedia Jangan ke mana-mana Ketik TV KPM Pilih kuarantin di sini Atau Kuarantin di sini Pilihan di tangan anda hey, hey, wo, Masih nak keluar lagi Duduk rumah je lah Ingat, elakkan 3C. Crowded place. Kawasan sesak. Elak. Confined space. Kawasan sempit. Elak. Close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan 3C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena. Awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik, cikgu, kalau kita dapat lihat di sini cikgu, dia kata sembang topik. Jadi cikgu, jom kita sembang balik topik kita hari ini. Silakan. Okey, terima kasih Akmal. Kita teruskan. Okey, right. sekarang kita nak pergi ke standard yang seterusnya iaitu kita nak bezakan jenis muka type. Yep. Okey, kita ada empat jenis muka type dekat sini, serif, Baik. sans serif, script dan juga dekoratif. Okey, mm -hmm. saya nak tanya pelajar Ah. Okey. Apa beza serif dengan sans serif? Pelajar dia memang akan keliru. Dia tak ingat cikgu, sans serif yang mana, serif. Cikgu, yang ni serif eh. Yang ni sans serif ke? Hmm. Cikgu, cikgu, cikgu. Ah, ah, sedangkan kita dah terangkan banyak kali. Ah, okey. Okay. Maksudnya mereka tak faham dan saya nak tanya hari ini mereka faham ke tak. Ah, kalau kita, kita tengok tanya... Ainaabila belum lagi kita okay. tanya. Okey. Ah, ah. Okey, apa beza tulisan serif dengan sans serif? Oh baiklah, tulisan um, serif ni dia ada echo yang dekat lengkungan kat bawah dia itu dia ada echo. Kalau macam sans serif dia tak ada echo, dia just macam tulisan biasa je. Oh, dah ada echo dan tak ada echo cikgu ah, uh, eh. Ah, betul. Terima kasih Ain. Okey. Hmm. Betul, betul tu Akmal. Nak bezakan sans serif dengan serif uh, simple je. Echo hmm. dan tak ada echo. Hmm. Lengkungan dan tak ada lengkungan. Ah, uh, macam mana tu yang kita kata? Okey, sekejap lagi kita tengok eh. Ya. Yeah. Alright. Okay, kita ada empat tadi, serif, serif, skrip dan dekoratif. Okey, okay, yang ini hafal lah pelajar eh. Ini semua markah awak ni. Okey. Serif menunjukkan kepada garisan lengkungan atau ekor. Okey, pada penghujung aksara. Okey, contoh kalau ah, nanti kita ada contoh. Okey. Okay. okay. Lengkungan atau ekor ini dikatakan dapat membantu dalam menyediakan keselesaan dalam proses pembacaan. Baik. Okay, contoh tulisan dia ialah Times New Roman, New Country, School Book dan Administer. Baik. Okey, kita tengok contoh dia. Okey, ha, ni. malam nampak tak? Oh, itu ekornya. Uh, inilah ekornya. Ini Times New Roman kalau tak silap saya. Ya, betul. Oh, Okey, uh, okay. yang ini memang kita selalu nampak ni. Okey, ini tulisan-tulisan dia lah. Okey. Ayah ha, ini memang jenis tulisan dia. Arabi type setting tulisan dia macam ni. Okey. Okey, ah ha, yang ini pun macam ni. Ah ha, itu semua ekor dia. Ini dipanggil Senang serif. Sahaja. Yang ini serif. Serif okay. ada ekor. Uh, ada lengkungan. Okey. Kalau sans okay. serif, okey. Sans serif. Sans serif kenapa? Dia tak ada sebab kita ambil daripada perkataan Perancis sans. Sen. Sans bermaksud without, tanpa. Okey. Tanpa ekor. Okey. Serif tadi ekor kan? Sansun so yep. tu tanpa ekor. Okey, muka type jenis sans serif merujuk kepada muka type yang tidak mempunyai ekor uh -huh. atau lengkungan di hujungnya. Ah, uh, ini contoh-contoh dia. Oh area uh, area. Oh, ah, ini ni yang selalu kita guna. Yeah. Tak ada ekor kan? Tak ada pun ekor kat sini, tak ada. Okey, ah uh, ini semua Area, Futura, Impact, okey, Tahoma. Ah uh, itu antara jenis-jenis uh, font untuk muka type sans Serif. sans serif. Okey, yang ini skrip. Ah, tadi Akmal kata Abang Akmal cakap ah. dia tahu skrip je. Ya. Skrip yang tu ke cikgu ke lain cikgu? Lain. Oh, lain eh. Okey. Skrip yang ini ialah skrip yang menyerupai tulisan tangan yang bersambung. Oh, tulisan berangkai. Ah, yes, kata. tulisan oh, okay. berangkai. Okey. Contoh muka taip ialah ah inilah contoh dia brush script MT. Ah ini. Contoh ni. Saya so, kita minta tanda tanganlah -tangan cikgu kan. ah, kata. Oh, ah, yeah. ya. Okay. Okay, contoh kalau kita nak buat tadi macam ada kita ada kad hari guru kan. Mm uh -huh. So dekoratif dia punya tulisan tu melengkuk-lengkuk macam tu kita kata sebagai tulisan jenis script. Okay. Uh, macam kad ucapan selalunya memang kita akan gunakan tulisan-tulisan script lah. Mm uh -huh. uh. Alright, seterusnya ialah dekoratif. Uh, okay. okay, dekoratif ni senang je kita nak tahu. Dekor, dekor benda yang berhias, yeah. hiasan. Uh, so dekat sini pun pelajar dah tahu, oh ini dekoratif lah. Mm -hmm. Okey, yang ini dekoratif, kita boleh nampak uh, yang ini. Sebenarnya tulisan, jenis-jenis tulisan ni sangat penting akmal bila kita nak buat sesuatu tugasan. Contoh saya kata, okey hari ini kita nak buat poster tentang dadah. Okey. Kita gunakan tulisan ni lah, cila ni untuk menunjukkan darah-darah jatuh. Contoh, kan dadah, tulis, perkataan dadah tu kita gunakan tulisan jenis cila. Supaya kita nampak benda tu dadah menakutkan. Aa, itu pentingnya mereka mengenali jenis-jenis muka, muka type. Aa, kalau untuk pembacaan guna apa? Kalau untuk dekoratif aa, guna apa? Kalau untuk kat ucapan guna apa? Aa, okay. Jadi kalau macam graviti kat dinding tu, adakah dekoratif cikgu? Ah uh, kita boleh ambil dia sebagai dekoratif okay. ataupun kadang-kadang mereka sensori. menggunakan sans serif. Ah uh, okay. sebab sans serif ni daripada jauh pun orang macam dah boleh nampak, dah boleh baca. Okey. Ah uh, baik. Okey. Kita pergi ke seterusnya. Ah uh -huh. uh, ini yang saya kata tadi yang mereka akan uh, mulakan pentaksiran. Uh -huh. Okey, pentaksiran dekat bahagian sini. Okey. Okey. Kat sini pelajar kamu kena fokus. Bila cikgu-cikgu dekat sekolah ajar tentang format teks ni, kamu kena fokus sebab kamu akan belajar uh, ke, kamu akan buat pentaksiran uh, dengan menggunakan format teks. Okey, yang pertama size font. Size font okay. senang je. Okey, besar kecil apa semua tu. Mhm. Okey, yang kedua, gaya font. Okey, kamu ada bold, italic, underline. Yang ini selalu kita guna. Mhm. Okey pastu kita ada jarak fon. Okey kamu boleh nampak? Kan ni jarak fon dia, kita ada kening. Kalau normal kening dia macam ni tulisan dia. Kan ada tulisan yang jarak, ada tulisan yang rapat kan? Ah tu kita panggil sebagai kening. Okey? Okey. Okey, okay, yang ke seterusnya leading. Okey, mm -hmm. leading ni maksudnya antara barisan pertama dengan baris kedua. Leading dia berapa? Okey. Okey. Alright. Okey, seterusnya cases. Okey. Yang ini antara format dia. Sebenarnya ada lagi format seterusnya. Okay? Contoh dia, lower case. Semua huruf kecil. Title case. Setiap perkataan bermula dengan huruf besar. Small caps. Okay, small caps ni maksudnya asara pertama je yang besar. Dia semua caps lock. Tapi asara pertama je yang besar. Asara seterusnya uh, huruf. Nanti saya tunjukkan contoh. Eh? Okay. Okay, yang ini. Okay, yang ini apa ni? All? Sen sensory. Ya, eh, bukan. Yang ini all caps. All tadi, caps. Ah, cases dia. ni oh, cases. Okay. okay, cases dia all, all okay. caps. Okay, yang ini tadi small caps tadi. Okay. Yang saya kata P saja huruf besar. Hmm. Okay, lepas itu seterusnya dia jadi kecil. Yeah. Ah, yang ini small caps. Oh, okay, baik. Okay, yang ini semua caps lock lah kalau kita guna caps lock. Haa, besar okay. tulisan besar. Yes. Okay. okay, pelajar faham tak? Aha. Okay, alright. Seterusnya kesan khas. Ah ini awak kena masukkan ingat dalam rubrik kita pentaksiran ada suruh masukkan kesan khas. Okey yang ini kita ada shadow, bevel dengan emboss. Okey ini mereka dah biasalah. Shadow bayang shadow, belakang. Shadow, uh -huh. Bevel ni akan jadi macam 3D. Betul? Okey emboss ni macam uh, apa uh, kita kata kita the macam ah dia timbul. Ha all right. Okey So ini kita masuk sedikit tentang modul pentaksiran 01. Okey. Okey, ini semua dah ada rubrik pemarkahan. Okey. Senang je nak dapat markah, nak dapat 3/3 senang. Ikut saja apa yang dia nak ni, cikgu bagi tahu. Kita bila nak buat pentaksiran, tengok yang paling tinggi markah. Hmm. so dia kata tiga aspek skala 3. Jadi awak kena buat daripada saiz A4 tu lah karan 50%. Uh -huh. Kalau awak buat kurang 50%, kita tak dapat markah, kita dapat kosong. Lepas itu, lakaran jelas dan kemas, kita bagi satu markah. Susun atur yang bertema, kita bagi satu markah. So dapatlah 3 per 3. 3 per 3. Ah, seterusnya lah. Pelajar, yang ini cikgu-cikgu memang akan bacakanlah pada student. Dan saya minta mana cikgu-cikgu yang tak bacakan dengan student tu hmm. bila nak buat pentasiran, terangkan kepada mereka dululah tentang rubrik pemarkahan. Supaya pelajar tahu apa yang mereka nak buat. Ha, kalau uh, cikgu lupa nak terangkan, kadang-kadang cikgu lupa nak terangkan. Jadi pelajar tolong ingatkan. Okey. Saya nak tunjukkan cara pengiraan markah. Oh, okey. Okey. Cara pengiraan markah, sekarang ni markah dia, ah ha, skala markah dia macam nilah. Okey, skala markah dia macam ni. Kita ada kosong, satu, dua, tiga. So, kalau pelajar tadi dapat tiga per tiga. Ha, dia dapat tiga. Okay, pemberatan 3, jadi markah dia akan dapat 9, iaitu Ooh. 3 kali 3. 9. So kalau sini dia dapat 3 juga, 3 kali 3 dapat 9. So dapat 18 per 18 maksudnya dapatlah 30 peratus. Senang saja sebenarnya pelajar. Okey. Okey, ha, itu saya dah tuliskan dah. Okey. Okey, ha, contoh yang ini. Kalau dia dapat 2, dapatlah kat sini 6. Kalau kat sini dia dapat tiga. Ha, dapatlah kat sini sembilan. So dekat sini akan dapat lima belas. Mm So akan dapat lima belas per lapan belas. Dia hanya akan dapat dua puluh lima peratus saja. Jadi pelajar, cikgu nasihatkan awak bila buat pentaksiran ni dengar arahan cikgu awak betul-betul. Follow apa yang cikgu nak sebab cikgu awak yang akan beri markah kepada awak. Tak faham, tanya cikgu. Jangan berat mulut pentaksiran kita 60 mark 60% akmal. Pemeriksaan hanya 40%. pentaksiran pentaksiran maksudnya dia kena bentangkan yes kerja oh, kursus. Kerja kita khusus. bagi dia satu tajuk contoh eh. Hmm. contoh ni okey kita bagi dia satu tajuk. baik. kita kata buat tentang uh, covid-19. buat satu manipulasi teks tentang covid-19. okey. Uh, so student saya uh, student tingkatan 4 ni dia buat macam nilah. dia dia susun-susun atau dia punya tulisan hmm. okey. Lepas tu nanti kang, ini lakaran. Mm -hmm. Okey, dah dapat tadi lakaran uh, tiga per tiga. So yang ini dia masukkan pula uh, dia tukar-tukarkan tulisan semua. Okey, dia uh, jadikan mm -hmm. dalam bentuk masukkan dalam ke komputer. Okay. Guna Word saja ni. Oh, yang okay. ini mereka guna Word saja. Uh, Okey, Microsoft Word. Mm -hmm. okay, ada kalau nak guna Illustrator boleh, nak guna Photoshop pun boleh. Ikut kreativiti pelajar. Ada uh, then yang ini, uh, yang ini mereka tukarkan. Yang ini ada kesan khas, yang ini tulisan dia jadi lain. Semua yang kita nak tadi, dia kena nyatakan dekat sini. Hmm. So mereka dapatlah markah penuh macam ni. Sebenarnya sangat mudah untuk hmm. awak uh, cari markah dalam pentaksiran. Saya memang nak sangat student saya tak kisahlah satu Malaysia lah produksi multimedia. Tolong dengar apa arahan cikgu. Dengar je cikgu nak ini. Kalau tak faham, tanya pada cikgu. Jangan berat mulut. Okey. Ah, okey. Baik. Okey. So, Akmal kita ada beberapa saat je lagi ni. Yeah. Okey. Ha habis dah cikgu. Habis dah. Okey. <laughs> ada ada, ada cikgu, ada cikgu. Sila ke cikgu. Oh, ah, <laughs> dah habis dah. Ada ada. Ada, ya, ada. Ya, ada berapa saat untuk cikgu hasilkan? Okey. So pelajar, amanat saya untuk semua, okey. Banyakkan latihan berfokus ha. untuk bahagian yang lemah. Kalau Baik. awak tahu elemen teks tadi awak lemah, banyakkan bahagian ber berfokus, latihan berfokus. Fokus pada latihan tersebut. Yang kedua, buat tugasan mengikut masa yang telah ditetapkan. Okey. Yang ketiga, cari idea melalui sumber-sumber uh, lain. Internet, banyak Google, YouTube. Okey. Sekarang TikTok pun ada kan. Okey. Perke dengan waktu yang dicadangkan semasa menjawab soalan. Okey. Okey pelajar. Ada soalan tak? Ha, kalau kita nampak Aina Bila dia dah left dah cikgu. Belum apa-apa lagi. Aina ha, dah left dah. Laju Aina Bila buat <laughs> kerja eh. Alright. Jadi uh, ada apa-apa soalan sebelum kita nak tutup kelas kita pada hari ini? Ada ke? Semua faham? Tak ada. Alright. Jadi kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada kawan-kawan kita. Cikgu daripada tiga buah sekolah ini. Yang mana yeah. saya akan sebutkan. Iaitu SMK Hir Johari Sungai Petani Kedah. SMK Darul Ehsan Selangor. Dan juga SMK Air Keruh Melaka. Dan tak lupa juga cikgu. Selamat Hari yeah. Raya cikgu. Selamat Hari Raya. Terima kasih banyak-banyak cikgu Aisyah. Yeah. Merupakan ketua penitian produksi multimedia di SMK Air Keruh Melaka. Selamat Hari yeah. Raya kawan-kawan. Jangan lupa hantar duit raya. Okay. <laughs> Baik. Jadi kepada anda semua. Kita jumpa lagi. InsyaAllah saya Akman Aziz kalau ada salah dan silap. Minta maaf ya. Selamat Raya. Assalamualaikum. Bye.